بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين امين اللهم امين اما بعد كمسلمين كمسلمات اعزكم الله واحبكم في الله الحمد لله ثم الحمد لله Alhamdulillah ikhwan dengan limpah daripada limpah kurnia daripada Rabbul Alamin ada satu lagi fursah kepada kita ikhwan dalam majlis ta'lim ta Alhamdulillah kita sambung berkenaan dengan hadis yang kita tinggalkan kemarin tak habis berkenaan dengan adab bersin tapi sebelum itu ikhwan saya katakan satu perkara saya nakal daripada perkataan Syekh Ibnu Fauzan. Dia ada kata perkataan yang menarik, menarik dalam buku dia. Ibn Ibnu Fauzan menyebut dengan perkataan Syekh Fauzan dia, dia masih hidup lagi, dia Saudi. Dia ulama besar dia, banyak bagi fatwa. Dia ada perkataan dia perkataan ulama silam tapi bila dia olah dia olah dengan bahasa yang menarik dia kata apa dia kata bila kita melakukan ibadat kepada Allah Taala bila kita buat ibadat ibadat yang kita lakukan itu dia kata mesti didasari diasaskan kepada tiga perkara yang besar secara ruhi secara dalaman bila kita buat ibadat, kita nak ibadat kita tu Allah Taala terima. Ibadat kita itu ada kesan kepada diri kita balik. Dan ibadat kita itu boleh tolong kita di hari akhirat. Maka ibadat kita itu dia kata mesti diasaskan kepada tiga perkara secara ruhi, secara dalaman. Pertama apa dia kata? Dia kata yang pertamanya bila kita buat ibadat mesti ada hubb kecintaan kita pada ibadat tu. Kita tak boleh buat ibadat lah kadang terpaksa, rasa beban, hati tak mau tapi dah orang paksa buat bila. Yang kedua dia kata ibadat itu mesti ada khauf. Mesti ada khauf. Kita buat ibadat mesti didasari daripada hati yang rasa takut dan yang ketiga dia kata ibadat itu kena ada raja raja bermakna harap harapan kita. Tiga perkara ni dia kata mesti ada dalam semua ibadat yang kita lakukan. Mesti ada. Kita kena pastikan dia ada. Ya, kita kata ibadat kita buat itu ikut sunnah Nabi ibadat ni kita buat itu ikhlas kepada Allah. Maka macam mana sekalipun kita ikut sunnah, mesti dah ada rasa cinta kepada sunnah yang kita ikut. Dia tak boleh tak ada hubungan. Dia tak boleh sunnah ke satu tempat, kita ke satu tempat, tapi nampak berjalan macam seiringan. Tapi rupanya badan aja duk pergi, hati ke lain. Dia tak ada hub. Dia tidak ada menampakkan kecintaan pada ibadat sunnah yang kita lakukan. Tak boleh. Kita tahu syarat Allah terima ibadat kita dua. Satu ikhlas, satu ikut Nabi. Satu ikhlas, satu ikut ikut Nabi. Tapi menyebabkan ibadat kita itu bernilai, sunnah itu jadi bernilai. Keikhlasan itu jadi bernilai. Maka mesti di dipenuhi dengan tiga muatan ini. Hub, khauf dan raja baca dengan hamzah Rajim jim alif hamzah raja bermakna harapan Syekh Ibn Pauzan kata dia kata apabila ada hope ada hope pada ibadat kita buat sunnah tu keikhlasan kita pada Allah ada hope maka hope ini tanda kata ada hope dalam hati kita maka tanda dia adalah dia kata azzul kita tunduk merendah pada Allah dengan kita rasa kita hina ketundukan kita kepatuhan kita pada Allah tu hadir dia hadir secara tak dipaksa kenapa ketundukan yang ikhlas ni pak dia, dia datang daripada cinta betul sahabat Syam sahabat Syam pernah bercinta orang tertua kata daripada mana datangnya Bagaimana? Dari mana datangnya cinta kan? Daripada apa? Daripada mata turun ke hati Betul kan? Jadi Kalau kita ambil itulah Hadis orang Melayu ni Daripada mana datangnya cinta Daripada mata ke hati Artinya cinta kita Kepada sunnah Nabi ni Datangnya daripada mata kita Duk tengok sunnah perhatian kita kepada sunnah. Dan sehinggalah sunnah itu mendapat tempat dalam hati kita, maka dia terbentuk molekul-molekul cinta. Barulah dia menghadirkan kepada kita elektron cinta. Proton. <laughs> Proton pun ada juga. Baru dia hadirkan. Kita tak akan dapat rasa hope. Rasa hope yang akan melahirkan rasa ketundukan, penuh kepada Allah, kepatuhan penuh, ketaatan penuh kalau tidak ada ke hub kepada perintah Allah. Perintah Allah datang dengan sunnah. Wahyu datang dengan kalam Allah, wahyu datang dengan kalam Rasulullah. Salawatullah wa salamuhu alaihi. Jadi daripada perasaan khauf ini, perasaan takut ini, Daripada perasaan takut inilah dia membentuk perasaan apa dia? Perasaan berhati-hati tak mau keluar daripada landasan sunnah. Takut. Dan takut itulah yang melahirkan rasa harap bahawa segala ibadat kita buat pada Allah penuh harapan bahawa itulah yang diterima oleh Allah Jalla wa'ala. Jadi kata Syekh Ibn Fauzan, Hafizahullah, dia kata Apabila kita lakukan satu ibadat Pastikan ibadat kita itu di atas tiga Landasan ruhi ini Landasan dalaman ini Ini soal dakhili Dakhiliyah Soal dalaman kita kita boleh menegakkan sunnah, kita boleh belajar sunnah. Tapi hati kita tu, hati kita tu bergelumyang tak dengan sunnah. Allah yang maha tahu. Allah yang maha tahu. Tapi Ha, tapi begitulah keadaan dia. Bila ada cinta, dia ada tanda. Betul? Kan kita baca baru ni. Pepatan Arab kata. Lau kana hubbuka sadiqan. Kalau lah cinta kamu itu benar. Apa tanda dia? La ta'tuhu. Atu kamu akan taati orang yang kamu cinta. Kamu akan jadi muti'. Ah. Muti' ah orang yang mentaati orang yang kamu hub itu. Tapi kalau kita tahu itu sunnah, kita tak ada harapan dengan sunnah dan kita tak takut memilih lain daripada sunnah, kita sanggup memilih lain daripada sunnah, rasa takut tu tak ada. E, Isak lagi kita pilih lain daripada sunnah sebagai kita punya apa nama kita punya sarana ibadat pada Allah Allah terima ke tak? Perasaan tu tak main langsung tidak ada rasa takut nak memilih lain daripada sunnah. Tak mai takut tu tak mai. Kita pilih lain daripada sunnah, patut ada rasa takut. Sebab Allah meletakkan syarat kan dalam al-kahfi pun ada 110, ali uh, baqarah pun ada 112. Allah ulang benda yang sama. Kalau kita apa? orang-orang um, yang bercita-cita nak masuk syurga Allah kata ada orang bercita-cita masuk syurga sebahagian Yahudi Nasara Allah kata tilka amaniyum ini semua cita-cita yang angan-angan kosong Allah kata qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin bawa bukti kalau kamu orang yang benar bukti apa tuhan suruh bawa sebab mereka cakap syarat masuk syurga kena ikut yahudi syarat masuk syurga kena ikut nasara Allah kata tilka amaniyuhum syarat-syarat itu kesemuanya omongan kosong mana bukti Allah turunkan Allah kata balaman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin ini syarat dia siapa hmm. nak masuk syurga hadakan wajah dia kepada Allah dengan ikhlas muka dia, dada dia, hati dia ikhlas wa huwa muhsin dan dia muhsin orang yang ikut Nabi Muhammad maka Allah kata berjalanlah kepada dia pahala ibadat itu falahu ajruhu inda rabbih jalan pahala jadi ikhwan setiap ibadat yang kita lakukan itu didasari di atas ini hub khauf dan raja' dan setiap itu akan akan bila hope masuk dalam hati dia akan bagi tanda. Tanda apa? Dia sanggup jadi orang yang memenuhi perintah. Khauf dia mula dalam hati, dia tak sanggup pilih yang lain, dia takut. Dan di atas dua sifat di atas itu, dia mengharapkan raja bahawa Allah Taala terima. Maka setiap ibadat ikhwan mestilah didasari kepada tiga perkara ini. Itulah kata Syekhul Islam Ibn Taimiyah ibadat yang Allah nak daripada kita itu ibadatnya ada zul dan hub. Ada ketundukan yang penuh dan ada kecintaan kita kepada Allah Ta'ala. Siapa tunduk pada Allah namun dia tak ada perasaan cinta, maka Tuhan tak terima ibadat dia. Kerana itu ikhwan sekecil-kecil benda yang kita duk belajar ni. Hak kita duk belajar ni taklah kecil sangat tapi saya gunakan bahasa sekecil-kecil benda lah bab bersin bukan bab jihad. Bab bersin bukan bab hudud pun. Masjid dulu bab paling besar bab hudud lah. Dululah lah ni tak dengar lah dulu. Ini bab lain lah. Dulu lah dulu. Dia kata bab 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 menguap, bab tapi bila kita dengar, kita tahu itu daripada syariat Rasulullah, itu daripada sunnah, maka kita benarlah kecintaan kita kepada sunnah itu. Cinta tak mau pisah. Dan kita apa izhar al-mahabbah. Nampakkan kecintaan kita. Izhar. Zahirkan kecintaan kita. Jadi bila kita beresin, kita akan pilih cara sunnah untuk beresin. Kita akan pilih cara Cara sunnah Bila kita menguap Kita akan pilih cara Cara sunnah Baik Ikhwan Malam ni kita cuba tengok Yang berkaitan dengan tajuk yang kita belajar ni Malam ni kita cuba tengok uh, Hadis uh, Nabi uh, bercakap kepada kita tentang uh, Orang yang dengar Orang beresin Apakah respon dia balik Kita tahu Pakcik Din Orang yang beresin menjadi tuntutan pada dia untuk untuk buat apa apa bawa apa benda satu bila dia bersin apa yang patut dia buat tutup mulut ha. tutup. tutup mulut kan tutup muka tutup muka ha. tutup muka takhmirul wajah tutup muka lepas tu yang kedua ha rendahkan suara ha. takhfid saut khafdu saut ataupun ghaddu saut rendahkan suara ketiga ucap alhamdulillah berapa jenis alhamdulillah kita boleh sebut empat satu alhamdulillah saja kedua Ketiga Keempat Alhamdulillahi hamdan kathiran Tayyiban Mubarakan fi Mubarakan alaihi Kama yuhibbu rabbuna Wa yardha Boleh pilih mana satu Yang paling senang Alhamdulillah Itu paling senang lah. Tapi Gantilah dengan yang lain-lain juga sebab apa sebab itu petunjuk nabi jangan pilih satulah ulama kita sebut dalam usul fiqh apabila satu benda itu sabit daripada nabi ini cara nabi pernah buat ini cara nabi pernah buat maka apakah pilihan kita kadang-kadang buat begini kadang-kadang buat begini jangan kita tinggalkan nah, nanti nanti dianggap cara lain itu macam nah, tersisih macam nak kunut kita semayang witir baca kunut sekali sekala ni kita tunggu bulan puasa aja baca witir nanti seolah-olah seolah-olah kunut dalam witir tu macam tidak disyariatkan kecuali untuk Ramadan eh sedangkan hadis tentang kunut itu tak ada kaitan dengan dengan Ramadan bila berkunut nabi kata witirlah pada cucu dia bila bila baca bila solat witir berkunutlah pada cucu dia yang buat kunut dalam wicir untuk bulan puasa itu Umar al-Khattab kerana dia menghantar bala tentera maka dia jadikan itu kunut nazilah. dia, dia bacalah 15 hari itu kebetulan 16 sampai habis kebetulan time tu bala tentera dia ha berada di sana kita bila habis Ramadan jangan kita biak seolah-olah kunut itu tidak wujud dalam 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 bulan lain dah solat witir. Kadang-kadang kita buat seminggu sebulan sekali ke kita buat untuk kita ingatkan diri kita bahawa berkunut dalam solat witir itu masyru' disyariatkan. Tapi dia secara ahyanan, kadang-kadang buat dan tinggal, tinggal dan dan buat. Jangan <tuh> buat selalu dan jangan tinggal terus. Macam kita baca alif lam mim sajdah Pagi Jumaat kan? Ah, ahyanan. Nabi buat. Tapi jangan sampai kita tak buat terus. Tanya, uh, Last kali baca ayat sejadah bila? Dia punya tak ingat. Berapa tahun silam. Artinya dia telah meninggalkan sunnah begitu lama. Sebulan sekali kita buat. Kita hafal ayat sejadah. Kita baca. Uh, subuh ada tiap-tiap hari kan? Uh, Jumaat ada tiap-tiap minggu. Kita ambil lah, dalam sebulan sekalikah dua kalikah supaya jangan ditinggalkan jangan seolah-olah uh, dia jadi satu simbol baca ayat sejadah pagi jumaat macam jadi salah sedangkan dia sabit di dalam sunnah haji dan jangan kita buat titik-titik ari pula sampai bila tinggal dianggap macam tinggal satu benda yang wajib. ha benda wajib pula jadi Itulah kalau sunnah itu ini Nabi, Nabi, pernah buat, itu pernah buat dan cara Nabi buat pun ahyanan, kadang buat kadang tak buat, maka kita beramallah dengan cara yang yang macam tu. Kadang-kadang alhamdulillah. Bila-bila pula bila bila, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Itu semua kita dah baca dah hadis dia. Baik. Apabila orang bersin itu baca Alhamdulillah Maka kita uh, disuruh Dia baca doa dengan, dengan dengan apa Dengan apa Dengan Alhamdulillah tadi Maka kita uh, disuruh mendoakan dia dengan perkataan Ya Rahamukallah ataupun iyarhamkallah يَرْحَمْكَ yarhamukumullah ataupun yarhamkumullah pun boleh kita doakan dia dan bila kita selesai doakan dia maka dia disuruh doa kita balik tanpa kita tanpa dia mendiamkan diri ini ikhwan a'azakumullah uh, kita kalau kita kumpulkan beberapa hadis yang ada kita akan lihat pertama kita boleh mendoakan kepada orang yang ucap yarhamukallah kepada kita dengan perkataan yarhamunallahu wa iyyakum wa yaghfirullahu lana wa lakum itu satu bacaan yang ada dalam riwayat Imam Malik dalam Muwatta Imam Malik. Dia bersin alhamdulillah kita kata yarhamu ke Allah. Yarhamuk Allah boleh, yarhamk Allah pun pun boleh. Ataupun kita boleh pakai yarhamukumullah pun boleh. Walaupun dia seorang kita boleh pakai kum. Kerana ada riwayat demikian, boleh. Dia dengar kita kata kat dia yarhamuk Allah, maka dia disunahkan doa pada kita dengan perkataan yarhamunallahu wa iyyakum yarhamunallahu wa iyyakum wa yaghfirullahu lana <yairhamunallahu> <yairhamunallah> la wa lakum macam panjanglah tok mak macam tapi taklah panjang sangat kacang panjang banyak lagi taklah panjang sangat kita kata yarhamunallahu yarhamunallahu <incorporatif> wa iyyakum dengan kita pakai terjemahan dia semoga Allah merahmati kami dan merahmati kamu kami yarhamunallah Allah merahmati kami pehal orang yang bersin tu dan wa iyyakum dan Allah bagi rahmat pada kamu kamu yang mendoakan kami tadi ni wa yaghfirullahu lana wa lakum dan Allah mengampun dosa kita dan dosa kami dan dosa kamu ini dalam riwayat Imam Imam Malik dalam Muwatta Imam Malik. Ataupun kita boleh pakai yang kedua. Lepas uh, kita dengar orang kata pada kita ya rahmukallah, kita doa pada dia afanallahu wa iyyakum minan nari afanallahu wa iyyakum minan nari yarhamukumullah boleh baca yang tu afanallahu wa iyyakum minan nari yarhamukumullah kita pakai dengan makna terjemahan afanallahu wa iyyakum Allah memberi kesejahteraan kesihatan pada kami dan pada engkau dan memberi keafiatan daripada api neraka dan Allah merahmati kamu semua. Ini dalam ini daripada daripada Ibnu Abbas disebut di dalam riwayat Bukhari dalam Adabul Mufrad. Ataupun ataupun kita boleh mendoakan kepada orang yang uh, uh, Ucap yarhamu, yarhamu ke Allah pada kita Dengan perkataan yang biasa kita ucap Yahdikumullah wa yuslih balakum Yahdikumullah wa yuslihu balakum Dengan makna Yahdikumullah, Allah memberi pertunjuk hidayah pada kamu Wa yuslihu, wa yuslihu balakum Dan Allah memberi kebaikan di dalam urusan kamu hari-hari. Yang ni ni kita baca takat ni, kita boleh tengok balik apa yang disebut oleh Imam Ibnu Hajar tentang yang kita baca kemarin, faedah orang bersin apakah manfaat dia? Orang bersin bila berlaku bersin, berlaku doa mendoa, empat manfaat yang disebut oleh Imam Ibnu Hajar ataupun kita boleh baca doa pada dia ya gfirullah lana wa lakum ya gfirullah lana wa lakum kita beresin kita kata alhamdulillah dia kata ya rahmukallah kita kata ya gfirullah lana wa lakum pun boleh yahdikumullah wa yuslihu balakum pun boleh kita nak pilih ya rahmunallahu wa iyakum Yaghfirullah lana wa lakum pun boleh. Kita boleh pilih yang tu. Kita boleh pilih afa ya nallahu wa iyyakum minan nar yarhamukumullah pun boleh. Jadi bukan ada satu bacaan, di situ ada beberapa beberapa bacaan. Alhamdulillah. Ikhwan, disebut kepada kita dalam riwayat disebut kepada kita dalam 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 riwayat berkenaan dengan uh, Salmah Salamah ibnu Aqwa sahabat Nabi Salamah ibnu Aqwa dia kata uh, Nabi tengok satu orang tu beresin Nabi tengok satu orang tu beresin ini, ini dalam riwayat Muslim satu orang tu beresin maka dia berasing dekat nabi nabi kata kat dia ya rahmukallah nabi baca doa kat dia summa atasa ukhra apa tu dia berasing pula bila dia berasing pula faqala lahu rasulullah nabi kata dekat dia nabi kata rajulu mazkum kenapa kita dini sesama mazkum maka hadis ini diambil oleh para ulama kita menjadi uh, pedoman bahawa bahawa bila orang itu beresin uh, wa in zada ala thalasin fa huwa mazkum kalau dia beresin lebih daripada 3 kali yang tu sesemah kata kat dia sesemah pi jumpa doktor ha oh bukan sunatlah aman dia berkasih yang sekali, Alhamdulillah, Ya rahmukallah. Dia berkasih kedua, Alhamdulillah, Ya rahmukallah. Dia berkasih ketiga, Ya rahmukallah. Alhamdulillah, kita baca doa. Dia berkasih lebih daripada tiga. Habak kat dia, Anta mazkum. Anta sesemua. Dah tak ada lah, yang tak ada lah. Ya rahmukallah. dah tak ada lah. Habak Allah pergi jumpa doktor lah. Hadis itu diambil oleh para ulama kita menjadi suatu adab bahawa yang dituntut pada kita berkasih itu hanya tiga kali. Lebih daripada tiga kali Sudah tidak ada apa Sudah tidak ada tuntutan apa-apa pada kita Untuk Untuk mendoakan dia Baik ikhwan Selesai bab tu uh, Lagi satu ikhwan uh, Cuba kita tengok lagi satu Iaitu berkenaan dengan uh, ada orang yang kita kata uh, orang yang bersin ni ada orang bersin tapi kepada dia kita tidak baca doa kita tak kata ya tak kata siapa dia ikhwan yang pertama setiap orang yang bersin yang tak ucap alhamdulillah maka tidak ada doa ya yang adanya ialah kita disuruh ingatkan dia sebut Alhamdulillah Dia berkata hacm Kita tak dengar Perkataan Alhamdulillah Maka Imam Nawawi sebut dalam Al-Azkar Dia kata menjadi sunnah dalam berkesin eh, Bila kita berkesin Kita kuatkan suara kita Bagi orang dengar Supaya senang dia Dia doa kepada kita Kata Alhamdulillah Kuat-kuat Sehingga kan Imam Nawawi Dia meng, dia mengambil pandangan Menyatakan Kalau berkesin dalam solat pun Dia kata kata Alhamdulillah tu bagi kuat sikit. Untuk apa? Sekejap lagi habis semayang semua, orang cari kita untuk kata, Ya Rahamukallah. Uh, dalam dalam solat kita tak jawab. Tapi luar solat. Dia boleh ditangguhkan luar. Luar solat sebab dia bersin tadi dalam dalam solat. Sebab dia boleh cari kita. Ingat dia lagi kemarin, seorang tokoh ulama hadis, apa nama dia? Yang dia naik bot, dia pergi cari orang yang bersin tu. Siapa dia nama dia? Kan? Asam Basri ni orang orang cari dia dia dalam rumah wahai dia duduk sembahyang orang tak nampak. Imam Abi Daud sahibus sunan Abi Daud dia naik atas kapal dia dengar orang bersin di pantai dia berlega, dia kapal pergi cari Sampai dia, dia jenguk ke bawah, nampak muka kawan tu Dia kata, Ya Raham Ya Allah. Dan kawan tu doa pada dia Murid dia kata, awak teruk minta kata Dak. Dia kata, ada doa yang makbul Sebab apa? Dia kata pada kita, Allah ampun dosa kita Selamat kita daripada neraka Dia minta petunjuk Dan keelokkan hidup untuk kita Di situ ada doa yang makbul Jangan ditinggalkan Maka rugilah bila satu orang tu bersin dia tak tahu. Ikhwan, antum percaya tak ada orang Islam tak tahu kata bila bersin kena kata alhamdulillah. Dan dia pun tak kata. Hakim dia kata, excuse me. Letak <laughs> bisa jumpa. Ha, dia hakim excuse me. Dia, macam dia buat salah kan dia rasa macam dia melanggar adab. Minta maaf ha? Kita apa dia? Bless you. Maksudnya? Maksudnya? Oh. Tak payah doa dia kata excuse me. Oh eh? bahasa orang putih. Oh bahasa orang putih bless you doa jugalah. Tapi tak mau doa. Apa bahasa pun tak mau doa kat dia. Hmm. Doa ni bila dia kata alhamdulillah. Baru boleh baca doa. Jadi bila dia kata excuse me. Excuse, excuse apa pun. Kata-kata no bless. <tid> tak ada, tak ada. Tak ada, ada. <tid> ha, Habak kata, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita doakan. Ulama kita kata, kalaulah satu orang tu baru masuk Islam, dia bersin, hacim, dia tak tahu nak kata Alhamdulillah. Dia nak sebut dalam Arab tu, dia tak hati. Dia kata segala puji bagi Allah. Ha, maka dia tetap layak dapat doa kita. Sebab dia bukan tak mau sebut, dia tak tahu sebut. Berbeza dengan orang boleh sebut Alhamdulillah, dia tak mau sebut, dia pindah ke bahasa Melayu. Maka pindahan itu boleh menggugurkan doa kita pada dia. Sebab kenapa dia nak pindah? Dia, baca, dia kata kalau Alhamdulillah saya tak tahu makna, saya baca Melayu lah senang. Oh, tidak boleh. Mesti ucapan, ini ucapan keramat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, yang ketiga, yang kedua kepada siapa yang kita tak tak, tak doa dah iaitu uh, berdasarkan hadis tadi kepada orang yang beresin lebih daripada 3 kali maka tidak ada tak ada doa. Yang ada apa pada dia? Kita ingatkan kata dia kena ambil ubat. Kena ambil ubat. Baik. Bila kita beresin kita duduk dalam majlis kita bersin hacim nabi ajak kita apa tu umat tadi tutup tutup muka kan sama ada dengan tangan ataupun dengan kain kalau tak ada kain jubah kita sauk baju kita tarik lengan tangan tarik pakai ataupun dengan kain sauk betul nabi ajak kita rendahkan suara dan ucap alhamdulillah Baik. Dalam dalam hadis itu Nabi tak suruh pun kita ubah tempat. Ubah tempat. Macam kita nak bersih kan. Kita lari di tempat lain. Nabi tak suruh. Nabi tak abang benda tu. Nabi cuma abang tutup muka pelankan suara ucap Alhamdu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ulama-ulama hadis kita mereka duk bincang benda ni. Dia orang kata kerana di antara hikmahnya besarnya ialah dalam bersin ni bila Nabi ajak kita tutup muka. Tak mungkin akan berlaku jangkitan pada orang, tak mungkin. Tak mungkin tutup muka. Alhamdulillah. Habis. Maka yang keluar tu tak mungkin akan kena ke orang ulama adik kita. Tak mungkin. Pasal tu Nabi tak ajak kita ubah. Ubah sempat. Kalau kita nak ubah tempat ni, kisah lain. kisah apa dah? Kita duk beresin, dia duk turun apa? Ha, apa? Panggil apa? Ingweh. Ha, duk... kita duk... duk... duk sukses-sukses lagu tu, kita tengok orang tak selesa. Kita pergi lah bilik ayam, pergi buang. Ha, tapi kalau kita beresin, dia tak ada sukses-sukses tu, kita tak perlu pun... Ha, ...pindah tempat. Tak perlu pun pindah tempat. Dan itu tidak dianggap sebagai... ...biadabkah? Tidak. Sebab Nabi telah ajak kepada kita tak memindahkan bersin kita tu kepada kepada orang dengan tutup. Kecuali kalau orang tu bersin tak tutup muka. Dia tak dan tutup macam cium keluar. Depan makan. Maka ha. kita jangan makan lah. <laughs> jangan makan. makan. Angkat lah. Dan kita boleh, kita yang dengar, kita yang duduk majlis tu, kita boleh pindah tempat sebab dia telah tidak ikut adab sunnah. Tapi kalau di atas adab itu, maka tak perlu tinggalkan majlis dan tak perlu kata acim. Minta maaf Tak perlu. Bersih nikmat pasti apa minta maaf pula. Minta maaf ni melanggar adab. Kan? Ha, pasti apa nak langgar? Kita nak minta, saya minta maaf, saya, saya bersih ni. tak perlu. Sebaliknya, bila kita Alhamdulillah Kita tengok kiri kanan kita semua sengak Siapa pun tak kata Ya Rahmukallah Kita boleh ingatkan dia Kerana hakul muslim alal muslim Hak orang Islam pada orang Islam Bila dia beresin Dia didoakan Kita boleh kata Sahabat mana mana hak saya Dia tanya hak apa Saya didoakan kerana beresin Lagi dia tanya pula Nak baca doa apa Dia bagi summa ila arwahil muslim Arwah tu apa aja. Alah apa se macam tu kan. Selagi ni hendak pakai kain kan. pakai tisu boleh ke? Ah boleh boleh. Hmm. Pakai mandil pun boleh, sabut tangan, percak-percak. Kan? Takut yang keluar tu cecair kan. Supaya tangan kita tak payah nak pergi basuh ke mana. Nabi sama ada dengan tangan ataupun dengan kain pakaian kita. Yang tu pandai-pandai kita lah. Berada ni perasaan jadi berlemuh. Dia boleh tarik lagu tu pula. Lepas tu nak duduk majlis orang nak makan. Orang duduk tengok. Oh, lama ni. Ha, itu. jadi <tid> <So, tid> boleh pakai tisu pun. Pun boleh. Alhamdulillah. Baik. Itu yang ke berapa? Yang kedua. Baik. Yang ketiga, kepada siapakah bila dia beresin, kita tak baca doa kat dia? Pada siapa? Iaitu kepada orang yang dia benci kepada tashmid. Dia benci tashmid. Dia benci dengar perkataan orang doa kat dia tu. Dia tunjuk muka tak suka. Maka jangan doa ke dia. Tak usah doakan kepada dia. Dia orang Islam. Tapi bila kita kata, Ya Yarhamukallah. Dia kata, kita kita kata kita kata kat Allah, ya dia, Ya Yarhamukallah. Dia kata apa? Dia tunjuk muka tak suka. Maka ketika itu sikap tak suka itu telah uh, membatalkan hak dia. Inilah ayat yang kita baca hari itu kan, Quran menyebut kepada kita walakin man syaraha bil kufri sadran Allah kata ada orang dada dia penuh dengan apa? Dengan kufur. Dia tak suka. Maka Allah marah kat dia. Ada azab untuk dia. Walaupun bersih ni sunat kita tak boleh benci. Bila ada orang benci sunnah, maka dia tidak layak mendapat rahmat sunnah. Maka tak boleh musuh dengan macam kalau kita baca Mata'un Badrain, dia bagi contoh apa? Dia bagi contoh potong kuku. Contoh baca Bismillah. Contoh dalam Mata'un Badrain, dia kata, kita sebut La hawla wa la quwata illa billah. Dia kata kat dia, sahabat, makan bacalah Bismillah. Awak boleh kenyang? Dia jawab. Kata sahabat, katalah hmm. la haula wala quwata illa billah. Awak aku boleh kaya. Kalau dalam Matul Badrain dia kata kalau orang tu kata lagu tu dengan niat mempersenda maka dia akan mendapat laknat daripada Tuhan dan dia boleh keluar daripada daerah iman kepada kufur. Walaupun hmm. hal itu potong kuku, baca bismillah. Dia tak suka. Ha jangan nak rosak dekat aku sebab dia punya budaya dia dibesarkan bukan di atas ha, macam tu dia bukan di atas makan jilat jari so kita duduk satu majlis dengan dia makan jilat jari apa dia pun punya garpu besar-besar tu pinggan dia besar macam talam pinggan dia ha takkan nak makan dengan tangan dia meletak letak garpu balik ni pisau pun ada, sudu semua dia letak siap. Lepas tu kita duk minta air basuh tangan. Mana ada? Dia kata mana punya ud lu main ni. Tak nak makan. kita duk buat, kita duk tengok kulit udang tu nak kopek macam mana dengan garpu. Kan? Yeah. Kita dua sama ada kulit udang buang ataupun pepok lagu tu. Dia boleh, dia boleh pakai garpu dengan sudu tu kopek. Kita bunyi kedebung, kedebang, keling, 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 keling. Bunyi habis ni kan? Tak habis makan kita duk pergi. Duk lagi lepas tu pergi buat cara orang tua-tua lama-lama basuh tangan dalam pinggan, minum pula air, air pinggan. Kawan tu muntah berketok tapi tu. Dia tak dibesarkan dengan cara itu. Maka dia kata apa ampuan ni pengotok betul. Ya? ya, kalau dia kata tu kerana dia jahil, kita boleh betulkan dia. Tapi kalau dia kata tu kerana dia benci, maka dia hilanglah hak untuk di didoakan. Yang keempat sahabat dan ikhwan, yang keempat iaitu orang bukan Islam. Dia tak dapat hak yarhamukallah. Dia cuma dapat hak yahdikumullah wa yuslihu balakum. Itu saja. Sebab orang Yahudi pun bila tengok Nabi duk baca doa kepada sahabat-sahabat bersin, Yahudi sendiri nak Nabi doakan dia dengan Ya Rahmukallah. Dia nak. Maka apa dia buat? Dia duduk depan Nabi, dia buat-buat. Dia buat, -buat. <guluh> dia nak Nabi doakan dia. Tetapi Rasulullah Allah Ta'ala bagi wahyu pada dia kata Dak". Dia tak. Berhasin, dia pun tak persin lepas saja buat. Maka Nabi kata, Yahdikum Allah wa yuslihu balakum. Semoga Allah hidayahkan kamu dan elokkanlah kehidupan kamu. Ha, tekat tu je kita kata. Maka rugilah subhanallah orang kapiak ni banyak kerugian dia. Yang kelima siapa dia? Yang kelimanya ketika orang itu bersin dan dia kata Alhamdulillah tapi masa dia kata tu khatib dia baca khutbah. Maka ditangguhkan doa. Ditangguhkan doa pada dia. Tangguh bila? Masa khatib tak bercakap kata khatib tengah baca khutbah pertama kau untuk bersin hakim maka dia boleh kata alhamdulillah dia boleh kata dengan kuat pun dia boleh kata bahkan nabawi pilih pandangan tu lepas tu kita hak dengar bila saat ni khatib duduk khutbah yang kedua ha, kita boleh doakan dah ya rahmukallah dan dia boleh balas doa kita ataupun bila ataupun tunggu masa nak kamat sat lagi boleh balas ataupun tunggu lepas bagi salam semuanya Jumaat. Tengah khatib duk cakap kita tak boleh cakap. Sebab Nabi kata iza qulta li sahibika ansit. Bila kamu kata pada saudara kamu diam satu perkataan dan pada masa itu wal khatid, imam yakhutub. Khatib imam duk baca khutbah. Nabi kata faqat lagauta. Maka kosonglah kamu. Jadi ulama bincang doa-doa ni dia termasuk perkataan ke tak? Doa. Ya doa dia dia ungkapan. Dia termasuk dalam munajat, percakapan. Maka ketika khatib bercakap tak boleh. Ketika khatib diam baru boleh. Maka kita tangguhlah ucapan alhamdulillah kita apa ucapan apa? mendoakan dia. Dan yang lagi satu bila ikhwan yang keenam bila bila dalam solat kita tangguhkan ucapan dia kata al hajjim alhamdulillah kita tak doa pasal kita tengah salat kita tunggu sampai habis ini uh, yang uh, jadi kepada sahabat nabi muawiyah bin hakam as-sulami dia kata apa dia kata aku semayang dengan nabi dia baru masuk Islam aku semayang tiba-tiba dia kata ada satu orang tu bersin dia bersin dalam solat aku tengok semua orang diam Aku kata, Ya Rahmukallah. Dia sorang-sorang pergi -sorang jawab, Ya Rahmukallah. Dia kata, Faromani al-qawm bi'absarihim. Semua pakai jigeh kat aku. Jigeh-jigeh usyar kat tepi tu tak? Satu mata. Ha, oh, orang pindah kat tepi rasyat je mata. Tengok kat tepi tapi jigir. Kita boleh tahu, Pak Mi, orang perhati kita kan. Dia bila tengok orang duk geling dia lagu tu, dia pergi kata pula sepatah Tok mak Dia kata masyak nukum tanzuruna ilayya. Ni hangpa duk geling kat aku pasal apa? Dia tak tahu apa. Dia baru masuk Islam. Muawiyah bin Hakam As-Sulami. Maka apa dia apa buat? Faja'alu yadribuna aidihim bi aidihim ala afkhadhihim. Dia pun nak habarkan dia tak boleh cakap ni. Bersih pun tak boleh jawab. Dia pun tampang tangan dia tangkap paha dia Tapi nak abang isyarat kat ke dia. Kebang mulut cukup. nak abang aku tu. Oh, dia kata. Bila dia tengok benda tu, dia kata. Dia faham. Dia pun suruh dia. Dia diam. Maka dia pun diam. Dia kata, Fala masalah Rasulullah wasallam. Dia kata, bila habis sembahyang semua. Dia kata fa bi abi fa fa bi abi, dia kata. ummi ma Dia kata. qablahu kata. Dia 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 kata. satu kata. yang kata. Dia kata. Dia kata. Dia kata. Dia kata. Dia kata. Dia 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 kata. Dia kata. Dia kata. Dia kata. Dia kata ma naharani wala darabani wala syatamani nabi tak riau kat aku nabi tak maki aku nabi tak jerkah kat aku nabi kata sepatah nabi kata inna hadhihi salah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas Innama huwa tasbih wa takbir wa qira'atul quran nabi kata muawiyah ni semayang dalam semayang ni satu perkataan manusia tak boleh masuk Semayang ni kita tasbih saja Kita takbir saja Kita baca Quran saja Lain tak boleh Dia kata barulah kucau Bila kita semayang ni apa boleh buat Apa yang tak boleh Tak boleh buat Subhanallah Jadi dalam semayang Kalau kita berhasil Kita boleh kata Alhamdulillah Cuma Ditangguhkan tashmid Tashmid mendoakan orang yang bersin itu ditangguhkan lepas sembahyang. Dan yang lagi satu bila kita tak doakan dia bila dia berada dalam keadaan terlarang dia nak jawab. Keadaan dia tu terlarang. Kita ya yarhamukallah. Dia nak jawab yahdi yahdi dia duduk dalam keadaan terlarang. Seperti apa? Dia duduk dalam, dalam tandas, Hmm. Ta tak sesuai nak ucap kalimah semulia tu di tempat yang ha, yang macam tu tak sesuai. Maka bolehlah di ditangguhkan. Alhamdulillah ikhwan itu di antara kita jumpa petunjuk daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan bab ni. Dan lagi satu ikhwan, lagi satu sebab bersin ni jangan baca sampai tiga siri. Dia mula nanti jemu. Dia bagi dua siri, habiskan senang. Kalau siri ketiga, hmm, pakai tak bersin lah. Ada beberapa perkara yang orang bersin kena hindar. Jangan buat. Jangan buat berdasarkan beberapa hadis yang ada. Orang yang bersin, jangan buat benda ni. Satu uh, Imam Bukhari sebut dalam Adabul Mufrad. Nanti uh, ni Adabul Mufrad kita baru baca bab apa bab bab baik buat baik kan pada mak pak. Ha, lepas ni akan masuk bab bersih. Di situ kita akan jumpa hadis, hadis banyak lagi. Imam Bukhari sebut uh, dalam Adabul Mufrad uh, cerita daripada Imam Mujahid ulama tafsir Imam Mujahid Imam Mujahid kata dia kata atasa atasa bunul lil lil abdil, li bin Umar. Dia kata Imam Abu Bakar wa Imam Umar. Dia kata satu hari anak kepada Abdullah bin Umar bersin. Anak Abdullah bin Umar bermakna cucu Sayyidina Umar ah. Imam Mujahid kata aku tak pasti anak dia yang mana sebab anak dia ada banyak ada nama Bilal, ada nama Abu Bakar, ada nama Umar. Tengok. Dia, Abdullah bin Omar, bila dia tahu nama-nama yang menjadi kekasih Rasulullah ni, dia ambil nama tu buah nama nama anak. Imam Mujahid kata, aku tak perasan sama ada Abu Bakar ataupun Omar, nama cucu Sina Omar ni. Beresin. Masa dia beresin, faqalah, dia pergi kata sebatas. Dia kata, Ab, Ab, Alif panjang Atibah ada sabdu Ab Dia kata Faqala bin Umar Ma'ab Apa dia kata kat dia Apa dia kata apa tu Ab Ha sedap lah kata apa Apa tu Ma'ab Terus pak dia kata kat dia Han dengar lelok ha? Kita Han tengok ni pelajaran Kita bila satu benda nabi ajak kita buat. Kita tak buat. Ha kena tahu satu benda. Bila nabi ajak kita buat satu benda, kita tak buat lagu tu. Ketahuilah yang menghalang kita buat lagu tu syaitan. Lah ni bila beresin, nabi suruh kita baca alhamdulillah. Hang duk tak duk bagi sebut ab Mungkin saya tak tahu lah, Saya saja kacau Mungkin dia ni macam apa Hacim Terlepas cakap Ab Ataupun dia memang Duk melawak dengan kawan-kawan Latah-latah ab Dia terpakai benda tu Bila kita tak baca Alhamdulillah Kita pergi sebut satu benda lain Ada kita berhasil Hacim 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 Yang tu bukan ab Yang tu panggil apa Cik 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 kan. Cik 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 cik, cik ni dia duduk di bawah tajuk apa melata. Ha, bunyi latah tu cik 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 cik. Ha, tak apalah dia kata cik, cik hak hak maki pun ada. Maang jatuh, maang jatuh. Apa siapa hang rasa mak aku jatuh. Tu tu ke. Boleh pi lagi tinggi buat mik. Boleh pi lagi tinggi. Baik. Tak kira lah kita sebut nama mak ke. Kita sebut apa sekali pun Abdullah bin Omar kata, Han kena tahu satu benda. Bila hang sebut lain daripada yang Nabi sebut. Lain ni hang sebut apa? Hang sebut Ab. Aku nak bagi tahu satu ke Han. Inna Abba ismu syaitan. Dia automatically akan jadi nama syaitan. Dia bukan benda baik dah. Dia akan jadi nama syaitan. Hang duk panggil syaitan lah ni. Inna Abba, inna Abba ismu syaitan. Minasyayatin ja'alaha bainal atsah wal Kalimah ab itu nama setan tu dia telah menjadi pemisah di antara bersin dengan nak sebut alhamdulillah dia mai blok di tengah-tengah maka dia layak dipanggil syaitan. Oh subhanallah. Ah <laughs> setan lah eh? Jadi nama setan wahai excuse me itu ada makna lain. Melayu panggil apa Excuse me. Duduk panggil apa? Maafkan saya. Oh, maafkan saya saya vote ni. Bukan I'm sorry ya. Oh, excuse me boleh Oh. kalau saya main lambat orang jegil saya boleh kata excuse me. maafkan saya. Apa pula sorry? Tadi pak cik kata excuse me untuk mak. Tak sesuai dengan ayat. Untuk berasin saja. Bersin saja, excuse me Ataupun okay. bersin. Hacim, minta maaf Semua jadi nama setan Semua jadi setan Tengok Rupanya tempat sunnah ni tak boleh diganti dengan Apa-apa Dengan nama benda tak boleh Dengan perasaan tak boleh Jangan kita ingat kita ganti dengan perasaan nak buat lagi elok. Dia tak akan jadi elok. Dia jadi setan. Satu. Yang kedua. Tengok. Tadi itu uh, dalam Adabul Mufrad. Yang ni di dalam uh, dalam termidi dengan hadis ini hadisnya Hasan. Nafi' cerita. Nafi' ni di antara orang yang dekat dengan Abdullah bin Omar. Dia cerita Dikka anna rajulan atasa ila jambi bin Umar faqala lahu alhamdulillah faqala alhamdulillah wa salamun ala rasulillah faqala bin Umar wa ana aqulu alhamdulillah wa salamun ala rasulillah laysa hakadha 'almana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallam 'almana an naqul alhamdulillah ala kulli hal nafi' kata ada satu orang pergi bersin di sebelah Abdullah bin Omar. Kawan tu kata, dia bersin, Hakim. Alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Ha. Tadi tukar perkataan. Betul? Patut kata Alhamdulillah ditukar dengan kalimah lain. Ab. Dia tukar kan? Yang ni, dia tambah. Alhamdulillah ada Tambah satu Bagi salam kat Nabi Wassalamu ala Rasulillah Dia tambah Nafi' kata Abdullah bin Umar tengok dia Abdullah bin Umar kata Ana Aqulu alhamdulillah Wassalamu ala Rasulillah Tapi Laisa hakadha alamana Rasulullah Dia kata dulu Macam mana Hang sebut ni Lagu tu lah aku sebut Bila aku berasin aku suka kata Alhamdulillah Wassalamu ala Rasulillah Tapi ada satu benda hang kena tahu Bukan yang tu yang Nabi ajak kat kita Alamana Al Rasulullah An-Naqul Sebaliknya Nabi tak ajak baca salam dekat dia Selawat kat dia masa bersin Nabi ajak kita kata Alhamdulillah ala kulli hal Subhanallah Jadi jangan tambah apa Kalau Alhamdulillah Yang boleh tambah Alhamdulillah Rabbil Alamin Alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Itu saja. Lepas nak pergi tambah inna anzalna ka qul wallah jadi khatib tahlil tu la ilaha illallah. <laughs> Janganlah. Janganlah. Sebab laisa hakadha 'allamana Rasulullah. Bukan begitu seorang lagi Salim bin Ubaid ini dalam riwayat At-Tirmizi tapi dua hadis tadi hadis daripada Mujahid tadi itu sahih ya Tirmizi tadi hasan ini satu riwayat yang dhaif Salim bin Ubaid dia cerita dia bermusafir dengan satu kaum ada orang berkesin. lepas dia berkesin, Hakim dia bagi salam Assalamualaikum Tengok saya fikir daripada awal tadi Alhamdulillah bagi salam kat Nabi Bagi salam kan Ini semua bukan benda-benda tak elok bagi Ini semua benda-benda yang Yang baik Kalau kita nak kata bida'ah pun bida'ah sana lah. Dia benda baik Tapi tengok uh, Salim bin Ubaid Dia bila dengar kawan tu kata lagu tu Dia jawab salam kawan tu Dia kata Alaika wa ala ummikah dia kata salam dekat hang dan dekat mak hang. Oh ni bahasa kasar ah. Ha? Apa ni jawab salam dengan mak, mak aku ni pasal apa pula? Nak jadi pasal eh? Dalam riwayat kata, fakanna rajulu wajada fi nafsihi. Kawan yang beresin tu bila dengar, Salim bin Ubaid jawab lagu tu, "Alaika wa ala ummika." Muka dia berubah. Nampak kata dia tak puas hati apa sampai mak-mak hang ni. Mana ada orang jawab salam sampai mak pak cik? Wa Assalamualaikum waalaikumsalam. Tak Assalamualaikum. Waalaikumsalam wa, wa Salam kat atas hang, kata mak hang, bapak hang. Ai eh, pelik eh. Ni kira nak marah. Maka muka dia berubah. Dia tak puas hati. Bila Salim bin Ubaid nampak dia tak puas hati, Salim bin Ubaid kata dekat dia sepatah. Eh dia kata amma. Dia kata nanti sat. Ini lam aqul illa ma qala nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata apa yang aku kata kat hang ni, aku tak tambah. Melainkan inilah yang nabi sebut. Kata Salim, ada orang atas rajul inda nabi, ada orang bersin dekat nabi. Faqala, orang tu bagi salam. Macam hang jadi kat hang ni sebiji. Terus nabi kata kat dia, nabi kata alaika wa ala ummika. Nabi jawab salam kawan tu dengan mak kawan tu sekali. Lepas tu nabi kata sekali Nabi kata iza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillahirabbil alamin bila beresin bukan bagi salam tapi katalah alhamdulillahirabbil alamin wal yaqul lahu barulah orang yang dengar itu jawab yarhamukallah jawab yarhamukallah lepas tu orang yang beresin tu pula wal yaqul barulah dia jawab balik Ya Allahu lana wa lakum. Nabi ajak balik. Ini semua benda-benda yang jangan bagi ada dalam bersin kita. Artinya jangan ada keras, jangan ada tambah. Pak Mi, ada satu kejadian yang berlaku depan mata saya. Kejadian ni simple tapi dia buat saya fikir di kedai pagi ya duduk minum air di kedai di depan rumah saya tu situ kawan masuk bagi salam dia kenal duduk lepas tu tu kata duduk mai satu lagi satu orang duduk sembang dia ada tiga orang dalam duduk sembang kawan tu dia tengok kepiah kawan ni ada capal dia pakai kepiah tu ada capal macam pak pakai ni kan tapi ada ada capal dia dia angkat dia tarik daripada kepala kawan tu dia boh di kepala dia dia kata cantik ke ni dia macam ukok lah habis dia ukok dia pegang ke tu dia letak di meja tu meja plastik kan dia macam bunyi lah letak yang ni saya kata apa kejadian tu bila dia letak lagu tu kawan yang punya kepiah tu dia kata ha lelok sikit Ni bukan sebarang kepiah ni. Hang tahu tak atas kepiah ada kasut Nabi. Hang jangan tak tak elok lagu tu. Dia kata lagu tu, saya rasa macam ada angin cucuk ke jantung. Rasa macam tu. See what happen? Ha, dia macam ya. Macam terkejut, tak sangka dia nak ucap lagu tu. kata, hang elok sikit letak. Ni bukan sebarang kepiah. Ada kepiah ada kasut Nabi. Si daripada dia satu lambang biasa-biasa kini dia telah mengambil suatu tempat yang luar biasa. Ini tidak baik. Ini tidak baik. Sedangkan lambang tu hanya replika saja, bukan kasut betul pun, replika. Si tengok. Maka ingatlah saya Pak Cik Din, in kita belajar dulu dalam syarah Sunnah kata imam barbahari tu pasal tu pak cik bari ada lagi <laughs> imam barbahari aku lihat tu di penaga ha, nanti belah belakang tu belah buku tu, tu tu balik semak balik apa kata imam barbahari dia kata wahzar sigarul si eh, wahzar sigar sigar muhdathati min al umur fa inna sigar al ta'udu hatta tasiru kibara Imam Barbahari kata apa dia kata hati-hati sekecil-kecil bidah kecil je bidah tu hati-hati andai kata dia tak dijaga ta'udu dia dibuat berulang-berulang-berulang hatta tasira kibara dia akan dandan mendapat tempat yang besar ditekat pada kita maka daripada awal nama dia bidah ni jangan bagi wujud saya pun fikir ese orang pakai kepiah bercapal ni tak ada apa-apa ke tapi rupanya ada sampai kepiah tu dihormati ialah kalau orang kata bukan semua orang lagu tu kan tapi telah jadi telah ada benih Bagaimana pula kalau kita, macam orang pilih apa saya nak kata? Dia buat macam tu, macam macam kan orang Arab dia suka bakar apa tu? Oh, kan? Ha, tempat bakar tu kan. Dia buat besar, dia buat dalam masjid. Keliling tu dia bocahkan mak capal. Tapi dia tak bakar pun orang tu, dia hanya macam buat cantiklah. Tak kat depan. Keliling tu capal. Agak-agak lah kalau ada orang pergi sepak lah. Ha? Katalah orang sepak, tersepak yang ni. Habis tinggi kita kata buat punya jelangak lah. Lagu ni punya besar boleh pergi sepak. Tak ada lah sampai kita nak marah. Kita kata kaki yang go lah. Habis tinggi ya. Tapi kalau lah di sini ada capal. Dan orang tersepak. Penilaian orang macam mana? Ui. Eh, lain kali jangan letak situ tau dah. Orang duk sepak kasut Nabi tu. Ini Imam Barbahari kata, jangan bagi ada daripada awal. Haa, benih, ha, benih tu. Wahzar. Dia kata hati-hati apa dia? Sigar al-muhdasati minal umur. Benda ada reka-reka ni. Kenapa? Fa'inna sigarul bida' sekecik. kecil Bidak ah ni. Ta'ud. Ulang, ulang buat. Bagi penghormatan pada dia. Hatta tasira kibara. Dia akan jadi besar satu masa. Dah hantar dia buat apa dah. Alhamdulillah. Wassalamu ala rasulillah. Dah biasa. Ataupun hachim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kawan tegur. Kawan kata Nabi bukan ajak selawat macam tu. Ah, dia cengih pak cik. Dia cengih tu dia macam kena sengat tebuan misalah waktu pun tak boleh hang tak dengar ke firman Allah? Hampa ni apa ni? Tengok dia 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 tak nampak dia tambah maka akhirnya jadi masalah. Karena itu kalau kita tambah juga ajaran nabi kita akan sangkut dengan hadis itu mana amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa Merdut Siapa beramal ke siapa reka dengan satu amalan tak gaduh banyak satu je. Tapi amal dengan satu tu jawapannya di ditolak. Pasal tu Imam Malik berani kata, Imam Al-Majishun kata, eh, sami'tu Malik yaqul. Aku dengar sendiri Imam Malik kata. Imam Malik kata mani bertada'a fil islami bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan khana risalah. Li anna Allah Ta'ala yaqul al yawma akmaltu lakum dinakum imam imam al majishun kata aku dengar imam malik kata siapa yang buat dalam islam ni satu bidah ah? lepas tu yaraha dia berpandangan dia melihat bidah ah yang dia buat itu hasanah baik baik asal pakai kepiah biasa je kita sembahyang tak pakai kepiah pun tak ada apa-apa ini hanya menjadi da'bu salihin, peradaban orang-orang salih. Itu saja. Kita menghadap Tuhan, kita pakai kepiah. Sebab dalam hadis kata Nabi letak kepiah. Dalam hadis Bukhari kata Nabi letak kepiah. Nabi akan ikat kain serban dipanggil apa nama? Amamah di atas kepala dia. Imamah Nabi akan letak di atas kepala dia. Kita letak. Tapi tak letak pun tak ada apa-apa. Nabi tak kata pakailah macam aku pakai. Nabi kata semayanglah macam aku. Aku semayang. Hmm. Tapi bila letak okey alhamdulillah nak pakai warna apa ikutlah adat orang tapi bila letak kasut daripada tak ada ingat apa-apa tiba-tiba kepiah tu terlucut jatuh bawah. Terpijak. Selalu terpijak kepiah tak kata apa-apa. Hari tu kerana ada lambang capal Astaghfirullahalazim Si. What happened? Yaraha hasanah. Dia mula melihat perbuatan dia tu baik sebab dia macam bagi ihteramlah kepada kasut selaka Nabi bukan kata aku tinggalkan kepada kamu kasut. Nabi kata aku tinggalkan kepada kamu dua perkara bukan kasut. Tak, Nabi tak tinggalkan kasut. Nabi tinggal aku tinggalkan dua benda kamu pegang kamu tak akan sesat. Ya, Quran dan sunnah. Bukan kasut dengan... Bukan. Tapi ada orang bila kita kacau lagu ni, dia boleh jadi silap faham. Kita tengok peleke orang. Bukan peleke, bukan soal pakai. Soalnya, I see with my own eyes. Tragedi ni jadi. Jadi. Macam tu jadi. Mula memberi kemuliaan. Kata apa Imam Malik kata siapa buat satu bid'ah ah? dia lah dia nampak bid'ah ah tu baik. Imam Malik kata tengok faqad za'ama anna Muhammadan khana risalah. Dia telah pun menuduh mendakwa Muhammad itu pengkhianat dalam menyampaikan risalah. Sebab apa? Sebab bid'ah ah tu benda Nabi tak buat. Dia kena buat baru lengkap agama. Imam Malik kata Allah berfirman, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Agama ni sempurna Allah yang kata bukan sempurna ke atas bikinan kita tapi di atas wahyu pada Muhammad. Ha cuba dengar ni Imam Malik kata apa? Imam Malik kata famalam yakun yauma izin dinan fala yakunul yauma dina. Imam Malik kata apa-apa yang tidak menjadi agama apa-apa yang tidak menjadi agama di zaman Nabi maka dia tak akan jadi agama sampai bila-bila. Jadi tambahlah dalam berkesin tu Habis tambahlah apa pun tak akan jadi Takkanlah Tuhan tak bagi pahala Kita selawat takkan tak dapat pahala Kita selawat akan dapat pahala Tapi kita selawat di atas cara Nabi dapat pahala Selawat dengan sunnah Bukan cara yang kita duduk pergi ajak orang ha, Tak tentu hala Itu di antara perkara yang kita kena kita kena bagi bagi perhatian. Insya-Allah ikhwan, rasanya tentang hal-hal uh, berkaitan dengan bersin ini rasanya secara umum kita telah habiskan alhamdulillah. Cuma ada beberapa hadis kita tak baca sebab hadis itu jenis hadis yang berulang-ulang. Hadis itu hadis yang berulang-ulang dan kita ingat balik ikhwan Allah uh, subhanahu wa taala jadikan bersin itu benda dia cintai dan di situ ada ada nikmat uh, antum ingat balik ikhwan apa yang disebut oleh Imam Ibn Hajar apa dia bersin dan mendoakan orang bersin melahirkan kasih sayang sama orang Islam betul yang kedua dia kata apa setiap orang yang bersin itu menuntut orang Islam yang bersin itu dengan adab yang baik dan dia tak sombong ketiga menyebabkan kita ni ada sifat tawaduk yang keempat dia meluputkan kita punya kita punya dosa. Hang doa aku aku doa hang dosa kita luput. Dan dia kata banyak lagi sebenarnya. Dia kata cukuplah dia sebut empat ini. Hikmah ada kaitan bersin dengan dengan iman. So kita bawa lah sunnah ni. Sunnah menguap. Macam mana sunnah menguap? Macam mana sunnah bersin? Baik saya tanya apa apa satu perbezaan antara menguap dengan bersin? Menguap dari bersin bersin menguat dari syaitan bersin Allah Taala suka Allah mencintai bersin betul lagi satu apa perbezaan dia ha malas hmm <laughs> Saya kata menguap malam. Mau tak kata balok. <tuh. tuh. tuh>. It, itu di antara keburukan keburukan menguap dia tanda kata malas tapi ini nak perbezaan tadi menguap dari syaitan bersin dicintai oleh Allah yang kedua apa perbezaan menguap dengan bersin bersin ada menguap tak ada doa Betul? Lagi satu. Apa beza adab bersin dengan adab menguap? Menguap? Tutup mulut. Lagi? Bersin tutup muka. Betul? Lagi? Menguap? So, menguap. Macam mana menguap nak rendahkan suara? Bersin bolehlah rendahkan suara. Menguap. Jangan bagi bunyi. Sebab bila bunyi, masuk. setan masuk. Dia lagi satu, dia buat apa? Dia, gelar. dia masuk, dia gelar. Dia gelar, kuki, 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 dia masuk. Alhamdulillah. <laughs> Betul? Betul? Alhamdulillah. Jadi kesemua itu, kita dapat rahmat daripada Allah Jalla wa'ala. InsyaAllah lepas ni kita akan tengok pula ada adab yang lain. Dan akhirnya ikhwan kita kena tahu Bila kita tahu itu sunnah Nabi Apa Nabi nak daripada kita? Pegang sunnah dia dengan gigi Gerham ha, Amalkan Dan tadi ibnu Fauzan kata apa? Bila kita tahu benda tu ibadat Berapakah sifat yang kena ada pada kita? Hak mula-mula mukadimah tadi Huh? Khauf Apa dia? anak <laughs> <Dekat> pelik, le <laughs> <Roja. laughs> jadi bila kita tahu tu sunnah kita kena sayang dengan dia hope kan cinta dan nampak cinta pada dia dengan ikut lepas tu takut nak memilih selain daripada dia tak mau ikut dengan yang lain nak ambil adab tu dan harapan kita pada Allah Allah tu Syekh Fauzan kata itu adalah dasar kepada ibadat secara dalaman. Insya-Allah semoga diberkati Allah taala dunia sampai akhirat. Wallahu taala A'lam Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa ala nabi Muhammad walhamdulillah.